Assalamualaikum. Assalam. Nama awak apa? Saya Aisha. Nama awak? Oh, nama saya Iza. Boleh panggil Iz je. Oh, okey. Oh, nama awak apa? Nama saya Syuada. Panggil Syu je. Asal Sabah. Oh, jauhnya. Awak pula? Saya asal Kelantan. Wah, kesannya mesti penat kan? Nak ulang alik. Itulah pasal nak buat macam mana daripada segi belajar jauh ni. Terima je. Oh, okay guys, before I forget, I nak buku for revision. You guys boleh beli buku tu dekat Abah Bookstore, berharga RM50. So by next week, I nak ada buku tu, okay? Thank you guys. Thank you miss. Bye. Thank you doctor. Wish, mahal juga kan buku yang profesor beli tadi tu? Itulah. Saya pun kena check dulu bagi saya ada berapa di dalam hari tu. Jangan tak risau, Abah. Kalau ada masalah, kau bagi tahu je kami. Mana tahu kami boleh tolong. Kami tolong lah. Kita kan kawan. Okey, terima kasih. Masuklah. Assalamualaikum. Assalam. Semantak. Buat apa datang sini? Ada nak bincang sikit. Bincang pasal? Ni pasal Aisyah. Aisyah. Izra rasa macam mana nak tolong Aisyah? Itulah, hari tu pun dengar duit kelab RM80 kan? Duit yang profesor suruh beli tu pun RM50. Jadi macam banyak jugalah untuk dia nak tanggung sebenarnya. Sebenarnya, sekejap. Saya ada RM50 sini. Oh, saya pun ada juga RM50 sebab tadi ayah baru masuk duit. Kalau begitu bolehlah kita tolong Aisyah ni. Kan, sebab kalau tu RM130, kalau kita boleh bantu dia dalam RM100 tu, insyaAllah kot dia boleh lagi RM30 tu, dia boleh lah, dia mampu kan. Okey lah, kalau begitu jom jumpa Aisyah. Ah, jom lah. Sebab tengah free kan sekarang, Kak. Okey. Okey lah. Weh, aku tak puas hati lah tadi. Asal tu kau bagi duit dekat pengemis tu, dia tu pura-pura je. Ya Allah. Lepas ni kita mau ke mana? Aku rasa kita kena pergi site lah sebab ada kerja Sir Faizal yang kita tak siap lagi tu. Oh, okey. Boleh ke? Oh, boleh je. Ya Allah Dini, tidak baik capa jam tu. Kita ni kena bersikap baik sama semua orang. Lagipun sesedekah tadi pun ikut kemampuan je. Mana tahu lain kali kita susah gitu, orang lain boleh tolong kita. Terima kasih ingatkan aku. Sama-sama.